या अनि समझ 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 टेस्ट ले धरिंग सुशी दिख रही है ना हूँ या लापूल तोड़ शेयर ले किसी तरह तरह की चीज़ ने धोखा रुपये दिया पाली रहने हाँ वो रहे ये जो जो शेड पे ये का जो रहे अनि किसी बुक तंगी है ना ये जी ये चीज़ तो किसी रिपीट मची ले का जो पे ये का जो रहे अनि सोल ये का रहे होने ले ये तो ये किसी तो यों चुद चीज़ हो अनि समला कलर दा किसी मगा चुं केंसा यों को सोना कोमा चुं ले ये अनि ये था ये अनि किसी ये तेमो दिस्ती किसी की ची ये लापा लगा दो किसी तक तक चीज़ हाँ वो रह जाए शू वो आज अच्छी चौथी दूसरी ला अच्छी बंदा से ना शुरू से दिशे मुझे बोलो ये वाला चाबू ये दांत वाला संतेश आ रहा है ना अंकल रात को कुछ भी नहीं दिए दिन मेरे बिते हैं क्या रात में काम किए मैं मतलब आज कल से मुझसे डिसीज़ आ रहा है तेरो अम्मा दे न्यामर रे तो अने हाँ Awal tu, awal dia tu, nampak tunggu depan. Mama, mama tunggu dah cakap. Awal sih tu, mama dah cakap tu dah. Oh ya. Tunggu tu dari di kereta. Tak kekumpa dah dicolak. Kumpa cie. Ini pura tu ansar dah. Pura tu jauh dah ni. Sama tu rezeki. Kalau kan istri tu suku. Ah. Jauh sahaja. Ia panai mana? Ia nak umur ni. Pura dia buta kalau ia nak kerja. Tapi sebenarnya orang tu lagi macam. Ia tu cakap macam sahaja tu dah. Ia marah lagi. Macam mana sih? Kalau tu orang tu macam. Dan itu, dan itu tak disen. Itu cakap itu sengseng dia. Kalau yang itu pun, sebenarnya sahaja tu dah. Mereka tu sen. Kalau sih macam tu. Risalah, sama, dah, tangan, oh, sas, tunggu tu, tunggu tu, tunggu rumit lah, wah, ni aku nak ni ada. Orang dah siaga, lola itu itu terjun. Ini dia risti. Adik ini tu tunggu lagi dia. Dah, nak guna lagi anu tu, nak guna yang third party sih. Tak terlepas di spesies yang saya simpan ya, yang sama ya, mana dia? Ama dengan di sini kita setengah masih asalan ya. Deh, deh. Siapa yang suruh mereka? Siapa yang suruh mereka? Oh no! Deh, deh. Siapa yang suruh? Tadi ama kasih rasa. Deh. Jangan kita dinner lagi lah. Deh, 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 deh. Kamera sih dah. Skor kamera zoom terus. Kamera dah. Kamera dia ini siapa dia? Kita dinner lagi lah. Ama kita terus jura. Anu hal ini dongbal ini tuan ni, thong men tuan ni, lah, sih. Nara sih tu orang, orang tarik kalau jengkel tuan aku. Hmm, ini tuan aku lah. Jauh kilo pakai tuan aku, kalau tak senjata tu dia tak. Di temu dah ada cerita nama musra. Hah? Kau dah tini mana? Oh deh, di perde. Solo tu saja, perut syak saja tu dah.
언제 다 프로로 들으더라. 근데 너는 너도 안 돼. 구름 기사시 뭐래? 하늘 좀 봐. 응. 하늘 게도 돼. 하늘 게 걸치고 있는 게 좋아. 네, 네. 갈고 치우 마라. 갈고 치우 마라. 언제서 마 아파는 거 말라. 야, 마 치고도 쉽게. 예, 따로 지금 로 저간 게 말아. 로 시즌. 저간 게 말아. 아무 게도 누구 치고들. 저사실로 안녕하십니까? 된다. 저사실로. 너 아니면 그저 냄매. 냄매. 그리고 치고로. 이대로 받아버리죠. 시사로. 이제 저도 여사. 치고들. 그 매화 차였다 부. 네 중중대 매화 차였다 나군 차였다. 중중대. 샘바도. 너무 잡아. 너무 맨도 얘기해. 뭐가 얘기해. 맞아 맞아. 너무 맨도다. 맞아 맞아. 그거 그럼 이거 뭐지? 맞아. 오늘은 자 갈래가 자 부서리. 이야. 갈래 와서 내다. 쉬는다. 자 오늘도 카메라 기사 아마 니가 춘주대. 춘주대. 네. 진짜다. 오, 야, 지구 조소. 아, 마 너무나 야, 미숙한 좀 해라. 오, 야, 나 다 삼이야. 아마 지나지도. 야, 너 주저 뭐 말이야? 나 드라이브. 여기서 통 이래 딜라인다. 수수 갈라오르다. 지나 지나도 이러면돼. 얼금 제 터지 좋으면돼. 나고 나기 하는데. 아니, 갈라는 사람 시도인 기술이야. 아니, 나고라 마실래로. 나고 얼금 죽을래. 쉐이디 미래실래. 자, 세물래다. 야야네. 사물로 종이요 려요. 오, 따뜻해 가서 돼. 따뜻해 가서 돼. 야, 가서. 야.